Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita akan teruskan pembelajaran kita pada hari ini dan dengan tajuk question structure. Okey. So hari ini teacher akan menerangkan mengenai question structure. Okey, apa itu question structure? Question structure adalah cara untuk membina soalan. Okey, so kita tengok seterusnya. Okey. So di sini ada dua objektif yang kamu harus ketahui pada akhir pembelajaran pada hari ini, iaitu yang pertama, the pupil able to talk about leisure activity, dan yang kedua, able to build up or construct sentence by using question and contraction. Okey. So by the end of akhir pembelajaran pada hari ini, teacher nak kamu mesti dapat dua benda ni. Itu kamu mesti tahu apa itu leisure activity. Okay, nanti teacher akan terangkan kemudian. Dan yang kedua, teacher nak kamu boleh build up, iaitu membina ataupun construct ayat dengan menggunakan question dan contraction. Question tu soalan. Maksudnya, berdasarkan soalan, kamu boleh menjawab apa jawapan dia, dan dengan menggunakan contraction yang mana kamu dah belajar pun pada minggu yang kedua kelas kita, iaitu singkatan, merujuk kepada singkatan. Okay, let's see. What is leisure activity? Okay, leisure activity ni merujuk kepada activities that you can do during your free time, iaitu aktiviti yang dilakukan pada waktu lapang ataupun pada waktu senggang. Maksudnya, bila kamu ada masa lapang, kamu akan buat aktiviti tersebut. Okay. So, tak kisahlah macam pada waktu bila. Contohnya kalau kamu ada waktu lapang tu pada waktu petang, every evening, or at the night, or at the morning. So it depends on your free time. Okay. So this is a few example of leisure activities. Okay. So dekat sini kamu ada nampak 3 gambar kan? Okay. So 3 gambar ni adalah contoh leisure activity. Yang mana leisure activity ni adalah aktiviti pada masa lapang. So dekat sini teacher tunjuk 3 je lah untuk bagi kamu gambaran apakah itu leisure activities. Okay. So yang pertama ni, kalau kamu tengok, ini adalah gambar ice skating, iaitu meluncur ais. Okay. And then gambar yang kedua, you can see badminton, play badminton. So bermain badminton. Dan the third one is play football, right? So this is a few example of leisure activities. So there are more activities that you can do during your free time. Not just these 3, but it depend on your activities. Maksudnya depends pada kamu punya minat juga. Okay. Contohnya selain daripada ni, contoh your activities during leisure times ataupun leisure during free times, play volleyball, play chess, or play basketball, or something like that. Not even just sport. You also may do some cooking or arts. So that is leisure activity means. Okay. Alright, so let's move to the second objective, which is question structure. Okay. Apakah yang dimaksudkan dengan question structure? Iaitu macam mana kamu nak bina soalan dan macam mana cara kamu nak menjawab soalan yang diajukan. Okay, the first one. Okay, kat sini kamu nampak tak anak panah warna yang sama merujuk kepada satu question structure. Okay, so kita tengok. Dekat sini ada 4 question structure yang kamu boleh build up berdasarkan table ni. The first one, what are you doing? Apa yang kamu lakukan? Okay. And then, what is he doing? Apa yang dia lakukan? Dia tu siapa? Kalau he ni merujuk kepada lelaki. Okay, seorang lelaki. And then, what is she doing? Apa yang perempuan itu sedang lakukan? Okay, if for singular, kamu perlu menggunakan is. Okay,
And then for a plural person, so you need use are. Okay, maksudnya untuk ramai orang kamu perlu gunakan are. Kalau seorang sahaja, kamu gunakan is. Okay, the last one is what are they doing? Okay, so cara nak jawab dia, the first question is what are you doing? So, kamu akan cakap I'm reading ataupun I'm playing football ataupun I'm playing game. So, nampak tak cara nak menjawab dia? Cara nak membina soalan dan cara nak menjawab soalan. Okay, kalau dia tanya what is he doing? Nampak tak dia tanya he? So, kamu kena jawab he's reading. Okay, kalau dia tanya she, kamu jawab she's reading. Kalau dia tanya what are they doing? So, they are reading. Okay, mesti jawab berdasarkan apa yang dia tanya. Question structure dia. Okay. So, this is example construct sentence using a question. So, for example, number 1, if you want to construct a question structure, you need to kamu perlu buat soalan. Okay. So, for example, number 1, what are you doing? Apa yang kamu lakukan? So, cara nak construct sentence to answer the question structure adalah I'm reading. Nampak tak dekat sini? I'm. Singkatan daripada I am. Okay. So, dekat sini semua ni dia gunakan contraction iaitu singkatan. Okay. So, number 2, what is he doing? So, kamu jawab balik, he's reading. Tak kisahlah, ikutlah pada gambar apa yang dia tengah buat. Kalau playing basketball, kamu jawablah he's playing basketball. Okay. And then what is she doing? Untuk seorang perempuan. Merujuk pada seorang perempuan. Kita nak tanya apa yang dia lakukan. So, kamu jawab she's reading. The last one, what are they doing? So, kamu jawab they are reading. Okay, mereka sedang membaca. Okay, so this is a few example. Okay, yang mana nanti kamu akan gunakan untuk aktiviti yang latihan yang teacher nak minta kamu buat. Okay, so as you can see, this is a China flag. And so, this is a girl or boy? Okay, so this is a girl, right? That wear a karate clothes. Okay, so kamu boleh bina, build up your question structure. 2 soalan daripada gambar tersebut. So, yang pertama, where is she from? So, kamu jawab, she's from China. Maksudnya, kamu tengok bendera ni merujuk kepada bendera China. So, dia berasal daripada China. Okay. And then, what is she doing? So, she's doing karate. Okay. Let's see the next one. Okay. So, this is US flag, right? And then, what is he doing? Nampak tak? Dia lelaki kan? So, dia tengah pegang apa? Racket. So, kamu boleh construct, build up question structure. Yang pertama, where is he from? So, he's from US ataupun United States. And then, kamu boleh tanya soalan yang kedua. What is he doing? Kamu nampak dia tengah pegang racket. So, kamu jawab, he's playing badminton. Okay. So, let's see the exercise section. Okay, this is exercise that teacher need you to do. Ada 9 soalan iaitu merujuk kepada 9 gambar. Okay, 9 gambar dan dekat 9 gambar tu dekat bawah dia ada bendera. Dan dekat tepi dia ada pilihan activities, jawapan kepada activities yang dekat gambar tersebut. Okay, so apa yang teacher nak kamu buat? Please listen carefully. Please build up 2 question and 2 sentence. Sentence ni merujuk kepada 2 jawapan. Kamu bina ayat 2 soalan dan 2 jawapan based on the picture given in book number 4. Buat dalam buku nombor 4. Okay. Do from picture number 1 until number 9 in textbook. Page 10. Please refer to the flags and activities provided. Okay, let me see example. Okay. So, teacher nak kamu tengok muka surat 10. Teacher nak kamu salin, buat 2 ayat berdasarkan, buat 2 soalan dan 2 ayat berdasarkan setiap satu gambar berikut ni.
Kamu nampak tak? Okay. So, ni ada contoh dekat atas. Okay. So, teacher dah pun buat untuk number 1. Let's see number 1. Picture number 1, you can see this is US flag, right? Okay. So, apa yang kamu kena buat? Yang pertamanya, kamu bina soalan. Okay, soalan yang pertama, where is she from? Kenapa kita guna she? Sebab dia seorang perempuan. Okay. Kalau dia seorang lelaki, kamu buat where is he from, okay? So, where is she from? She's from US. Sebab kamu tengok bendera dekat sini. US kan? Okay. Soalan yang kedua. What is she doing? Apa yang dia sedang lakukan? Okay, kamu boleh nampak kan? Dia sedang memakai kasut meluncur ais kan? So, kamu cakap, she's doing ice skating. Okay. So, this is number 1. Mesti kena ada 2 soalan dan 2 jawapan. Okay, boleh? So, please do until number 9. Okay, teacher nak kamu buat. Okay, nombor 2 ni 2 soalan. Nombor 3, 2 soalan. Nombor 4, 2 soalan. Nombor 5, 2 soalan. Nombor 6, 2 soalan dan jawab. Maksud teacher dan jawapan sekali sampai nombor 9. So, okay, look at number 2. Kamu boleh tengok ni seorang lelaki kan? So, use cara nak bina soalan ataupun build up question structure. Kamu gunakan ni ayat ni. Where is he from? Okay, and then kamu look at the flags provide in the picture number 2. So, this is Brazil flags, right? So, kamu cakap, he's from Brazil. Okay. And then, what is he doing? Adakah dia tengah karate? No. Tak, dia tengah swimming. Okay, kamu pilih jawapan dekat sini. So, kalau dia tengah berenang, kamu buat ayat he's swimming. Okay. So, buat nombor 3 sampai nombor 9. Okay, setiap satu gambar ni mesti kena ada 2 soalan. Kamu bina 2 soalan dan 2 jawapan berdasarkan soalan tersebut. Okay, so tolong buat dalam buku nombor 4. Okay, sebab if you have any problem or you have you not understand what you need to do, please refer to teacher or kindly PM teacher. Okay, so that's all for today. Thank you, class. See you next week at school. Okay, so please finish my homework. Okay. Sebarang ketidakfahaman boleh rujuk pada teacher. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.